Dan saya ucap tahniah kepada Perikatan Nasional, Gabungan Perikatan Nasional. Nampaknya kita cukup number untuk menjadi kerajaan yang mentadbir dan memerintah hari ini. Tahniah, syabas. Dapat restu daripada TYT semua. Jadi Datuk? TYT telah menyaksikan bahawa Barisan Nasional bergabung dengan Parti Bersatu di bawah nama Gabungan Pemakatan Nasional, dan kita mempunyai majoriti mudah, dan sekaligus kerajaan yang ada pada hari ini belum diisytiharkan lagi kerana pihak TYT dan juga pihak kerajaan, pihak SUK akan membuat beberapa perkiraan untuk membuat pengumuman rasmi. Tetapi cukup sekadar memberikan berita gembira kepada seluruh rakyat negeri Melaka, yes, we are back. 15 SD atau lebih? Sembah kepada JYT tadi. Tunggu Tun umumkan. Kita dah dapat majoriti mudah. Terima kasih. Bila dijangka tu? Dalam pukul 4 atau pukul 5 ini, menunggu yang berhormat Ketua Menteri, sekarang masih lagi Ketua Menteri, untuk menghadap Tuan Yang Pertama Tun. Terima kasih atas doa semua. Terima kasih atas sokongan. Perbincangan tadi menarik. InsyaAllah kita akan bagi maklumat lebih terperinci jam 4.45 di MTC Hotel. Setakat ini dah dapat restu TYT? Saya akan maklumkan sejak lagi 4.45. Ada SD yang diberikan kepada? Jumpa saya 4.45. 4.45 satu pengumuman besar? 4.45 ya, di okay. MTC Hotel. Okey, terima kasih. Okay. Datuk Sri Idris masih kat dalam ke? Jumpa saya 4.45 di MTC Hotel. Baik.